Basically for today's video, I ada beli beberapa barang yang mana barang-barang ni sebenarnya dia viral gila kat TikTok. I masa tengok kat TikTok, I rasa macam cantik gila benda ni. So I pun cepat-cepat lah masuk Shopee and I tengok diorang ada jual. Sebenarnya barang ni tak adalah mahal sangat. So hari ni I akan bawa you all semua, I akan boxing sesama barang yang viral daripada TikTok ni. And kalau nak tahu apa barang-barang tu, jom. Sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, first kali benda ni sebenarnya I excited gila nak tunjuk kat you all. Kalau tak silap I, harga dia dalam 30 lebih je. And ini sebenarnya mark kepada Starbucks yang mana dia boleh ubah-ubah colour. Contohlah macam dia tulis kat sini yang colour pink tu, kalau kita letak air sejuk dia akan berubah jadi coral red. So I rasa macam excited gila masa tengok benda ni. And kalau you beli dia datang dalam satu set macam ni tau. Dalam dia ada 1, 2, 3, 4, 5 kalau tak silap I. Yang menariknya dia siap ada penutup dengan straw sekali. So lepas ni kalau nak minum air sejuk ke apa ke boleh lah masuk dalam ni kan. And kalau macam nak jalan-jalan nak buat kopi ke apa, boleh letak dalam ni. So dia macam menarik gila. And I nak buka bagi you tengok. So besok dah start PKP. Ada sesiapa yang work from home ke ataupun mesti kena pergi tempat kerja ke? Sebab I tahu kalau sektor swasta kan biasanya memang kena keluar mesti pergi kerja. Bagi essential ke apa, boleh komen kat bawah, okay? Menarik sangat-sangat benda ni. And dia punya lid sebenarnya macam ni. Dia datang dalam colour-colour lah. I rasa dia ikut colour yang botol ni nanti. Bukan botol cup ni. Sebenarnya cup ni besar, okay. I mula macam masa nak beli, I ingatkan dia jenis kecil. Rupanya tak. Okay, yang this one yang orange. Yang ni biru. Biru ke green? Yang ni yellow. Oh, yang tadi green lah. Yang ni baru betul biru. Yang ni biru and satu lagi pink. And dia datang juga penutup dengan colour yang sama tapi dia gelap lagi. Contohnya macam yang pink ni kan, dia datang dengan penutup merah. So you boleh tutup macam ni, bagus lah. Dia punya penutup ni pun bukan yang jenis plastik biasa tau. Yang ni dia reusable. So lepas you dah pakai, you boleh basuh dan pakai balik. Penutup ni actually you all decide sendiri lah mana nak pakai. Yang menariknya dia datang dengan straw juga. Yang mana straw dia pun reusable. Dia ada dia punya stopper sekali tau. So tak adalah straw tu macam terjatuh keluar ke apa. So cute. I suka gila, okay? Straw dia pun comel gila. I akan bawa you all semua, kita akan tengok betul ke dia ni ubah colour. Okay, I dah ada botol sekarang ni. Yang terus ni kalau kita letak air, dia akan tukar jadi coral red. Kita akan try dulu, betul ke dia ubah jadi coral red. Macam tak ada perubahan je. Biasa ini sebenarnya air apa, kira room temperature, I akan tukar pakai air sejuk lah. Tak jadi pula kan eksperimen hari ni. Sebenarnya tadi I ingat dah kena altar dah tahu. Rupanya bila I letak, memang dia kena letak air sejuk. Nampak tak? Bila air letak air sejuk, colour dia daripada colour pink, dia berubah colour pink gelap sikit. Bukan yang colour kuning ni. Sebab apa colour kuning ni katanya akan tukar jadi hijau. Macam ni kan, nampak tak? Bila tunggu sikit dia nampak colour dia akan berubah. Malah nak ambil air lain, I akan ambil air ni je masuk. Ini air sejuk betul tau. Nampak tak? Dia tiba-tiba dia dah berubah lama-lama jadi colour hijau. Kita try colour sky ni pula. Sebab apa katanya dia akan ubah colour lebih kurang macam purple sikit. Yang ni kan dia jadi macam hijau. Menarik okey benda ni. Kita tunggu sekejap. Dia sebenarnya bukanlah obvious sangat colour dia, tapi boleh nampak lah. Tadi suddenly tiba-tiba macam tak jadi. Then I pergi tukar air sejuk. Dia kena air yang betul-betul sejuk. Kalau tak sejuk tak jadi. Tengok nampak. Bila air tu betul-betul sejuk, dia tu berubah jadi biru. Macam tadi kan tiba-tiba air macam kenapa tak berubah orange ni pula. Sebab taruh air tengah sejuk ni kan. Bila air dah keluar kan, dia still lagi colour dia macam tu. Dia daripada colour peach macam ni, dia berubah jadi orange. The last one ni sebenarnya dia akan tukar jadi pink colour. Kalau ikut kat sini lah, dia kata colour raspberry. Nampak tak? Dia tak berubah. I rasa depan ni kalau I buat ais, I akan letak dalam ni and minum. Dah lah senang sebab dia ada lid, dia ada dia punya straw kan. And seriously benda ni menarik gila. And sebab apa tau, bila colour dia berubah, you tengok kat dalam dia pun, air dia macam colour tu juga. Sebenarnya bukanlah apa imbasan dia bila tukar. Sebenarnya bila keluar, air dia buat colour putih je. This one recommended gila-gila. I tengok kat TikTok masa tu kan, dia buat tukar-tukar colour tu, I dah menarik dah. Dia ada dua kalau tak silap I. Dia ada yang colour pastel macam ni and colour yang solid. Tapi I ambil yang pastel lah. Sebab apa? Pastel ni I nampak colour dia cantik lagi bila berubah tu. So this one super duper recommended. Especially untuk orang biasa macam nak minum air kat rumah macam terlalu terlupa kan. Boleh je letak dalam ni. And then bila tengok TV ke tengah buat apa kan, bawa je. So kita boleh minum sikit-sikit, dapatlah bergelas-gelas nanti. I rasa kan dalam banyak-banyak purchase I barang-barang Shopee, TikTok ke apa kan, ini yang paling-paling I suka. Macam happy gila. The second one, ini pun sebenarnya I excited gila nak share dengan you all lah. Sebenarnya kali ni barang-barang yang I beli kan, biasalah benda-benda yang viral kat TikTok kan. Memang tak sabar nak tunjuk kat you all sama ada benda ni betul-betul bagus ataupun tak. The second one I nak tunjuk ni, sebenarnya dia ni bekas contoh. Biasanya kita orang Melayu, kita kalau buat sup ke apa kan, kita mesti nak ada daun bawang.
Biasanya daun bawang tu bila kita dah siap potong-potong kan, kita letak kat tapis pun macam ada air kat bawah kan. But this one senang, you just letak dalam ni and dia akan toskan air tu. Dah potong dia masuk dalam ni, goncang-goncang sikit, keluarkan air dia, baru masuk dalam ni. And dia tak kena tau sebenarnya. Sebab apa? Dia ada kat bawah macam ni. Harga dia tak mahal pun, RM4 lebih ke RM3 lebih je macam tu. Paling menarik. Sebab apa? Contoh, you nak tingkatkan dia lah. Letak dalam bilik air, letak dalam freezer, letak dalam ais kan, ataupun you nak hidang tu, you nak nampak dia macam ni kan. Biasa kan kita nak letakkan dia macam atas bawah kan. Dua ni boleh digabungkan macam ni and kita seal. Nampak tak? Dia tak jatuh. You all patut beli benda ni. Benda ni I rasa macam satu ciptaan yang genius gila dengan harga yang murah. So this one super duper recommended. I recommend gila. You all setiap rumah patut ada benda ni. Sebenarnya I pun tak pasti I memang ada beli benda ni ke tak. And then I check balik I punya Shopee. Rupanya I ada beli benda ni. Tiba-tiba I terfikir, kenapa I beli? Oh, okay. I baru teringat sebenarnya. Masa tu I ada nampak kat TikTok yang mana kalau pakai cermata ni, kalau you tengok betul-betul lah, kat dia punya lens ni, dia ada love. So, bila you pakai, you akan nampak lampu-lampu semua berubah jadi love. Menarik kan? Can try? Mana cinta sejati? Mana cinta sejati I? Elok nak cari cinta sejati, tiba-tiba azan lah. Kau dia suruh insaf. Okay, sebenarnya I tak nampak apa-apa love ke, bentuk love ke daripada lampu yang keluar. I tak tahu, mungkin cara I pakai salah ke apa. Kalau sesiapa tahu macam mana cara pakai dia betul, boleh komen kat bawah nanti. Sebab kat depan I sekarang memang ada lampu and I tak nampak langsung lampu tu tukar jadi love ke apa. Kalau ikut daripada macam gambar dia tu, nampak lah. And kalau nak cari cinta sejati, jangan beli ni. Sebab apa? Takkan nampak. Basket I rasa benda ni macam menarik lah dengan lep-lep dia tu. Sebenarnya best juga kan buat video cari-cari barang viral kat TikTok ni. Macam seronok tengok barang-barang dia. Kalau ada sesiapa yang suka, boleh komen kat bawah. Next time I akan buat lagi, okay? Next, apa yang I beli ni sebenarnya I dah letak lama dia dekat kad. Tapi I tak pernah check out. Finally hari tu, bila I tengok kat kedai ni ada barang-barang menarik, I check out. Sebenarnya dia ni octopus yang mana dia boleh berubah muka. Dia ni kira macam talam dua muka lah. Ini kan muka jahat dia walaupun dia warna putih. And satu lagi ni, muka cute dia. Tengok muka cute dia tu kan, dia kena pusing kan. Pusing kan macam ni kan. Terbalikkan dia. And dia keluar, muka ada senyum dia. Dia sebenarnya ada banyak colour. Pink putih, ada colour macam purple, pink. Tapi sebab apa sekarang I ni plain, I ni tak ada warna-warni sangat. So that's why kenapa I ambil colour yang apa, grey ni. Tapi sikit I suka sebab apa, cantik. Ni kalau nak hadiah untuk anak buah ke apa, very cute. Sebenarnya dia ada macam-macam size. Yang I ambil ni kalau tak silap paling kecil lah. Dia ada lagi satu kecil tapi macam keychain je. And feel dia pun very fluffy. I rasa menyesal sebab tak ambil yang besar. I thought macam tak buat apa best. Dia punya tak fluffy, dia punya fluffy gila. Kalau tahu boleh tu ambil yang besar. Love it. Everything ni the last one. I beli tak banyak pun kali ni. Sebab apa, I macam nak cuba dulu tengok apa best yang ada kat TikTok kan. And this time I beli cawan. Cawan ni bukan cawan sembarangan. Dia bukan kaca tau, dia cawan plastik je. Dia ni rainbow colour cup. Seperti biasa I akan ambil air ni tadi. Letak dalam ni. I terperanjat. I nak buat dia sekali lagi. Sebab apa tadi you all tak dapat tengok kan. Nampak tak? Bila dia kena je air, dia terus keluarkan lampu. Banyak pula air letak air ni. Buat apa letak banyak, bukan nak minum. Saya tutup lampu dulu bagi you all tengok, okay? Dia cawan yang menarik gila, okay? Ada kata macam you all buat party ke. Party lah sangat. Macam nak buat birthday party ke apa kan. Pakai cawan ni, confirm. Kalau dia cantik gila. Nak tahu satu benda tak? Ini cawan yang paling cantik dan menarik yang pernah I jumpa seumur hidup I. Seriously. Ini kan kalau budak-budak confirm dia nak minum air dalam ni. Sebab apa, dia nampak lampu ni apa, berkelip-kelip. Dia pakai bateri yang apa, jenis bulat tu. Tekanannya kat atas sini menyebabkan apa, bateri tu mungkin dia keluarkan lampu tu. Kalau air masukkan balik kan, dia macam like suddenly je. Walaupun air tu sikit sebenarnya. Benda ni sangat-sangat menarik. You all patut dapatkan dia. I suka. Selain daripada yang tukar-tukar warna tadi lah. Yang tu yang kedua, yang ni pertama. Seriously, I sangat-sangat happy. Macam enjoy gila buka benda-benda ni. Sebab apa, first time tak I beli barang-barang macam famous-famous dari TikTok ni. Mungkin sebab excitement tu kan datang lah. Ambulance nak datang ambil I dah. Lupa makan ubat je.
I sangat-sangat enjoy dengan apa barang yang I beli ni. Kalau siapa yang suka dengan video ni, boleh komen kat bawah. Next time I akan beli lagi. Cuma satulah, hari tu kan barangnya, ya Allah, lambatnya sampai. I rasa lebih daripada 3 minggu. And dia boleh start kat Bukit Raja punya hub. I tak tahu kenapa dia boleh pergi Bukit Raja. And dia tidur kat situ. Ataupun dia perkasam kat situ seminggu. I akan beli lagi barang-barang TikTok lepas ni. You boleh komen and bagi suggestion kat I. Barang-barang yang sekarang tengah macam meletup lah. Barang-barang daripada TikTok untuk I beli, and kita akan buka sesama and try betul ke tak dia tu worth it untuk beli. So barang-barang ni semua I akan letak link kat bawah nanti. Kalau siapa nak beli boleh klik terus link tu kat bawah. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe. Until my next video, I love you all.